Terima kasih Datuk Yang Pertua. Terima kasih Timbalan Menteri. Soalan saya kepada Perdana Menteri, tapi telah dipindahkan kepada MITI. MITI pula Menteri pun tak datang. Timbalan saya, soalan ini penting tu. Kenal saya siapa? Saya yang berhormat tu. Saya yang berhormat. Kalau faham. Yang faham, faham. Tak faham, sudah. Pasir Salah, sila Pasir Salah berikan pertanyaan. Teringatkan yang peristiwa di mana Melaka tu. Batu berendam. Saya sabar. Ya? Tuan Di Pertua, ini soalan ke debat? Ya. Yeah. Ha. Saya bagi pandangan dah sikit. Nah, boleh tak? Ini... Tak boleh, saya duduk. Pasir tak Salah. Ada masalah. No problem. Pasir Salah. Ya. Yeah. Saya yang berhormat tahu. Pasir Salah. Lagi Pasir Salah. Pasir Salah. Sila ajukan soalan, pertanyaan. Tuan Speaker, peraturan Tuan Speaker. Siapa Tuan Ketua? Peraturan. Ini Batu Melaka ni. Tuan Ketua, peraturan 24 kurungan 4, sesuatu pertanyaan itu tidak boleh dijadikan hela hendak berbahas. Yeah. Jadi kita minta supaya Pasir Salah bagi soalan tambahan. Kalau dia tak ada soalan tambahan ataupun dia lupa makan ubat, sila dia duduk. Ya, Datuk Speaker. Terima kasih, Ketua Melaka. Pasir Salah, sila ajukan pertanyaan tambahan. Ya. Yeah. Silakan. Terima kasih. Tapi ini Melaka ni, dulu dia dah kena dengan saya. Product development, research and development. All development, men-men saja ni. So. Baik, Pasir Salah, saya minta Timbalan Menteri menjawab. Terima kasih. Ha? Saya yang berhormat tahu, jawab elok-elok. Maksudnya, saya pun sedikit hairan lah. Apakah soalan sebenarnya yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat Pasir Salah.